السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم Allahumma aftah alayna hikmataka wa anshur min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sidang penonton yang saya kasih sekalian. Terima kasih kerana menanti-nanti dan terus menanti bersama dengan kita dalam rancangan 30 Minit Ustaz Don. Sebelum saya meneruskan perbincangan kita pada hari ini, saya ingin mengajak kita untuk sama-sama merenung sejenak Islam agama yang indah dan sentiasa mengajak hamba-hambanya ataupun umat-umat Islam untuk membersihkan hati dan perasaan kerana itulah dasar kepada Islam. Sidang penonton yang saya kasih sekalian. Hari ini kita akan berbicara berkaitan dengan salah satu perkara yang penting yang menjadi tonggak kepada rukun iman dan rukun Islam iaitu kalimah syahadah. Sidang penonton yang saya kasih sekalian, sebelum kita pergi dengan lebih jauh lagi, dua pesanan utama yang pertama kepada para alim ulama ustaz-ustaz tuan-tuan guru para tenaga tenaga pengajar kalau saya ada salah dan silap tolong tegur dan bantu kami untuk menyampaikan ilmu melalui cara yang terbaik dan mudah difahami. Dan yang kedua, kepada mereka yang ingin in, berinteraksi dengan kita, insyaAllah lain kita clear punya hari ini. Jangan lupa hubungi kita di 0322602411 atau di 0322601610 ataupun boleh tulis di Facebook kita di www.facebook.com slash 30 minit Ustaz Don. 30 minit Ustaz Don macam yang tertera di hadapan. Ataupun ke email kita ustaz.com don@tvalhijrah.com. Sidang penonton yang saya kasih sekalian. Baik. Saya nak jawab beberapa soalan dulu. Boleh eh? 10 minutes. Boleh? 10 minutes saja. Baik, soalan yang pertama daripada Firdaus. Assalamualaikum. Saya ada beberapa soalan nak ditanyakan di sini. Baik. Yang pertama, dengan menunaikan solat, pakaian kita perlu bersih. Buat pengetahuan ustaz, perempuan selalu kurang bersih dalam maaf, pakaian dalam terutamanya pakaian-pakaian tertentu. Okey. Minta maaf, ini pendapat dia. Jangan marah, jangan serbu. Dengar dulu soalan dia. Jadi, apakah mesti ditanggalkan pakaian tersebut sebelum menunaikan solat? Saya sering ragu-ragu akan hal ini. Bolehkah Ustaz jelaskan? Baik. Soalan yang kedua, seperti yang kita maklum, rukun Islam ada lima dan Ustaz memberitahu pada sebelum ini, kalau kurang satu, tolak semuanya tetapi bagaimana jika seseorang tidak sempat menunaikan haji dan dia telah meninggal dunia macam mana tinggal kosongkah baik soalan yang ketiga boleh tak ustaz terangkan bagaimana hendak mendapatkan solat yang khusyuk soalan yang pertama tadi berkaitan dengan wanita dan juga pakaian wanita terutamanya pakaian peribadi faham eh pakaian peribadi baik pakaian peribadi terutamanya orang perempuan kenali diri anda kerana hukum tertakluk pada diri individu Hukum pada anda tidak sama dengan hukum pada orang lain Dari segi hukum-hukum tertentu Jadi bagi mereka yang menghadapi masalah bagi wanita Yang ada boleh sangkut paut dengan melibatkan najis Maka kena tanggalkan pakaian tersebut Faham maksud saya ya? Fahamlah kan? Tolong tanggalkan pakaian tersebut Dan sarungkan telukung anda boleh terus semayang Tapi sebelum tu cucikan dahulu terlebih dahulu Sebelum kita semayang Baru ambil wuduk dan kita semayang Boleh? mesti tanggalkan. Dan bagi mereka yang... Uh, saya begini sedang penonton. Kenapa kita tidak begitu prihatin sedikit apabila kita ingin menunaikan ibadah kepada Allah Subhanahu SWT? Boleh? Okey, soalan yang kedua. Kalau tak sempat menunaikan haji, baik, haji adalah rukun yang tertakluk pada kalimah manis tata'ah ada siapa-siapa yang berkemampuan termasuklah tenaga wang ringgit bagi mereka yang tidak dapat berkemampuan sebab itu bila meninggalnya seorang kita ada buat haji untuk dia upah haji ingat tak ha insyaallah itu dapat membantu melangsaikan apa yang tidak dapat dilangsaikan ketika dia hidup boleh tak boleh eh? InsyaAllah. Kalau bab ni nanti kita masuk masa kita bincangkan bab haji ni. InsyaAllah. Okey. Yang ketiga. Apa dia tadi? Solat yang khusyuk. Salah satu petua untuk mendapatkan solat yang khusyuk. Sebelum tu saya nak sebut. Apa yang anda faham dengan solat khusyuk? Dan salah satu benda yang orang selalu kata solat khusyuk, solat khusyuk, solat khusyuk. Ketahuilah bahawa sidang penonton sekalian. Solat yang khusyuk bermula daripada wuduk yang khusyuk. Kalau wuduk pun dah was-was ikut setan. Solat for sure payah nak ikut malaikat dah. Ha, kalau wuduk pun dah dah astaghfirullahalazim. Berapa kali astaghfirullahalazim? Ah, for sure semayang sat lagi pun susah nak khusyuk. Salah satu petua untuk mendapatkan solat yang khusyuk, jaga wuduk anda dan khusyuk ketika anda ambil wuduk. Lillahi taala boleh tak? Saudara Firdaus. Okey, boleh. Berapa minit dah saya jawab ni. Sidang penonton yang saya akan sekarang. Baru, baru. Awal lagi, awal lagi. Ada masa lagi nak jawab soalan. Saya jawab lagi. Assalamualaikum. Tapi soalan ni datang daripada orang yang saya terkejut tau. Sidang penonton sekalian. Ni Mariah Carey yang tanya saya. Saya tak tahu dia dah masuk Islam ke belum. Dia Mariah Carey dia tanya. Dia kata nama dia Mariah Carey. Salam Ustaz. Cakap Melayu pula tu Mariah Carey ni. Salam Ustaz. Saya ada banyak soalan. Banyak sangat soalan nak tanya. Dah lama saya pendam. Oh sebelum dia masuk Islam ni dia sebelum masuk Islam. Jadi dia kata apa? Harap ustaz dapat menjawab soalan-soalan saya. Ini saya melawak saja. Bukan Maria Carey betul itu. Nama dia kot gelaran dia. Dia kata, sewaktu kita baca doa kunut dan tahiyat awal atau tahiyat akhir. Haruskah juga kita wakaf sebagaimana ustaz ajar untuk bacaan Al-Fatihah minggu lepas. Sidang penonton yang saya kasih sekalian. Bagi bacaan-bacaan lafaz rukun. Tolong jaga tanda-tanda baca kerana ia duduk pada lafaz rukun. Kita akan pergi terperinci bila kita masuk bab semayang nanti insya Boleh? Kita kena baca betul-betul. Sebab itu di dalam tahiyat disebut di dalam kitab Muniyatul Musalli, sidang penonton sekalian. Ada satu kitab nama dia Muniyatul Musalli. Maksud dia kata apa? Keperluan orang-orang yang nak semayang dia kata apa? Mesti lafazkan kalimah tahiyat itu at tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyiba tu lillah berapa kali syahadah syaddah tu kena jaga sidang penonton sekalian bila soalan tanya bila kita doa qunut mesti baca ikut yang betul kenapa ha, kalau payah nak faham apa nama yang ni kan payah nak faham bahasa bahasa canggih macam ni kita pakai bahasa ATM sudah ATM card kalau kita tekan password masuk kad tu tekan tak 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 bukannya tekan macam ni yang ni macam menari ya ni tekan tak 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 pak salah nombor boleh dapat tak tak boleh mesti betul keyword dia kalau nombor dia 66675 mesti 66675 sidang penonton yang saya kasih sekalian boleh faham tak jadi kena baca ikut yang betul kita terima satu pemanggil halo assalamualaikum Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa di sana? Ada saya N. N. Ha. Okey, puan N, ada apa yang saya boleh bantu? Uh, saya saya ada satu kemusykilan. Baik. Ini macam ni tahu um, apa macam mana nak cakap? Hmm? Apa um, Tak apa puan, gunakan bahasa yang selesa. Tidak ada masalah. Kita sedia menanti mendengar. Saya ada satu masalah ya. sebab saya gunakan pewarna rambut dan saya selalu risau adakah ah uh, hadas saya sekiranya saya berhadas saya mandi hadas tu adakah dia um diterima atau tidak macam tu ha, kira pewarna rambut ni dai lah puan ya Ha dai Okey dai okeylah Ah uh, puan uh, puan memang dah lama dah pakai Ah uh, ya, saya dah lama dah pakai dan saya ada baca beberapa beberapa sumber ada cakap uh, benda tu boleh ada beberapa sumber yang cakap benda tu tak boleh jadi saya rasa macam benda ni dia masih mengelirukan saya. Baik okay, puan, saya terima rasa. kasih kerana puan Sudi menanyakan satu soalan yang sebenarnya besar puan, betul soalan ini uh, benar ini besar tapi puan saya harap lepas saya jawab nanti. Puan begitu besar juga hati untuk melakukan perubahan. Boleh Puan? InsyaAllah. Terima kasih banyak-banyak Puan. Assalamualaikum. Okay. Waalaikumsalam. Oh, soalan daripada Puan N berkaitan dengan memakai pewarna rambut. Sidang penonton yang saya kasih sekalian. Di sini ada dua permasalahan yang selalu orang confuse berkaitan dengan pewarna rambut. Satu berkaitan dengan halal, satu berkaitan dengan boleh tak boleh. Saya sebut halal belum tentu lagi boleh menyebabkan kita boleh pakai. Saya ulang balik. Kalau pewarna rambut itu dia tulis cok halal, belum bermakna kata kita boleh pakai. Kenapa? Contoh, minyak petrol. Halal ke haram? Contohlah, cuka cuka. Cuka halal ke haram? Halal. Tapi boleh tak kita duduk mana cuka, saya nak langgah cuka, gudu, gudu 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 minum. Orang kata, Hang, gila lu buat kerja macam itu. Tak boleh. Benda yang halal, bukan bermakna kita boleh memakainya. Boleh halal dari segi ingredient. Baik, itu selesai. Yang kedua berkaitan dengan boleh tidak boleh pewarna rambut. Puan, En dan juga semua yang ada di luar sana. Dengar wahai wanita-wanita dan juga lelaki-lelaki yang saya cintai sekalian. Kerana saya sayang semua. Apa dia? Kena dengar. Kalau pewarna rambut selain inai. Selain inai dia tidak menyampaikan air kepada kulit kepada rambut kita maka tidak sah mandi hadas kita dan wuduk kita maka siapa yang memakai pewarna rambut itu terpaksa kita apa kita kata potong botak bagi rambut tumbuh lain boleh puan ya besar ni sangat wallahu alam Baik, kita masuk kepada isu topik kita hari ini. Tak apa, kita kita ambil soalan macam itu, kita nak masuk topik kita. Hari ini berkaitan dengan kalimah syahadah. Sidang menonton yang saya kasih sekalian. Ah ha, berkaitan dengan soalan-soalan tadi ini, saya nak sebut kalimah syahadah adalah satu kalimah yang penting. Sebab itu dikata kalimah syahadah. Ataupun dua kalimah syahadah. Apa dia? Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Sebelum saya nak masuk dengan lebih terperinci. Orang ingat ah seronoknya kalimah syahadah mudah saja. Nanti, nanti, nanti. Kalimah syahadah ini ada banyak kesilapan sebenarnya yang dilakukan. Terutamanya boleh dengar ketika muazzin sedang azan. Kalimah asyhadu an la ilaha illallah. Tengok nasi dan penonton sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Ash-hadu an la -ah ilaha illallah. Oh, Alah, awak tulis macam ni ni. Ha. Wa ashadu sama juga. Sidang penonton yang saya kasih sekalian. Di sini Selalu orang buat kesilapan. Selalu sangat kesilapan berlaku di sini. Dia ashadu. Ashadu. Bukan ashadu. Ha. Kalau selalu orang. Ashadu Allah ila. Ashadu. Bila masa jadi ashadu. Ashadu. Dia kena ashadu Allah ilaha illallah. Ini salah satu tempat yang berlaku kesilapan, kita kembali selepas ini. Boleh? InsyaAllah. Sidang penonton yang saya kasih sekalian. Alhamdulillah. Terima kasih. Thank you very much kerana stay tune with us. Sidang penonton yang saya kasih sekalian. Saya ulang balik. Kalimah syahadah, jaga. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah. Ashadu an la ilaha illallah. Illallah ini juga selalu orang buat kesilapan. Apa dia? Ashadu an la ilaha illallah. Lawah. Bukan lawah. Bukannya lawah. Lawah, lawah. Di mana? Law, lawah, lawah. Sebab apa jadi dia lawah? Sebab Allah, alif di atas A. Bukan alif di atas O. Betul tak? Alif di atas A. Jadi Allah, ashadu an la ilaha illallah. Cuba sebut sama-sama. Ashadu an la ilaha illallah. Wa ashadu anna muhammadan rasulallah ashadu ashadu boleh jaga baik itu adalah kesilapan yang selalu orang buat sebab tu sometimes kita kata kenapa aku tak menghayati Islam macam mana nak hayati kalimah syahadah kita tersilap boleh ya eh? sebab dia kalau duduk di dalam semayang dia akan melibatkan bacaan semayang kita rosak kalau duduk pada bacaan tahiyat akhir maka boleh menyebabkan semayang kita batal Sidang penonton yang saya kasih sekalian. Okey, saya nak ke tempat satu lagi sebab saya rasa saya nak bercerita dan nak menerangkan kepada sidang penonton dengan lebih mendalam lagi berkaitan syahadah. Sidang penonton yang saya kasih sekalian. Kalau kita tengok syahadah memainkan peranan yang sangat penting kepada kita. Kenapa? Inilah pegangan akidah kita. Bila kata akidah, akidah, akidah sekolah-sekolah dulu pun nak dengar akidah tu apa? Akidah bahasa Arab. Pendek dia punya root word dia, kata akar dia aqada. Maksud kata ikat. Akad nikah tu, akad nikah. Ikat antara seorang lelaki dengan perempuan tu. Ha, akad, akad ikatan. Jadi bila satu ikatan, ikatan tali kasut, boleh terputus tak? Boleh. Ikatan plastik boleh terputus tak? Boleh terbuka tak? Boleh. Ikatan tali, ikatan apa pun ikatan, ikatan bendera kita boleh boleh terbuka, boleh sama dengan pegangan kita. Boleh jadi goyah sesetengah masa. Sebab itu umat Islam kena semayang sekurang-kurangnya 17 rakaat dalam setiap semayang lima waktu dia kena baca syahadah. Nampak? untuk membersihkan hati dia balik supaya tidak goyah ikatan kukuh. Kita terima satu pemanggil. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, siapa di sana? Siapa di sana? Uh, Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf. Ya, tuan. Ya. Daripada mana, tuan? Uh, dari orang Pakistan dari Sabah. Daripada Sabah. Baik. Ya. Silakan tuan. Saya tanya Ustaz. Ya. Suf sakit sudah satu tahun lah. Sudah sakit satu tahun? Ah, ha, tapi macam-macam ubat makan lah. Okey. Ya. Tak okay. jadi bagus lah. Tapi saya banyak buat amalan pun tak jadi bagus lah. Oh. Okay. Makan ubat makan. Semayang-semayang. Ya. Tak. Ta tapi macam... Tak. Tanya macam Ustaz Ustaz dia boleh cakap baca baca ini jadi bagus. Tapi dalam report pun tak ada apa-apa. Ah. Okey, Muhammad Yusuf. Ya. Yeah. Ah, nanti saya bagi penerangan boleh dengar betul-betul. Huh? Bila saya bagi penerangan dengar betul-betul boleh. Okey. Okay. Ah nanti saya beritahu, tolong ambil perhatian nanti buat ya boleh. apa yang saya beritahu. Insya Allah. Boleh boleh. Boleh boleh. Terima kasih Encik Yusuf. Terima kasih. Boleh. Assalamualaikum. Saya doakan insyaAllah Cik Yusof sembuh satu hari nanti. Syafakallah. Sidang penonton yang saya kasih sekalian. Masya Allah, Tabarakallah. Macam-macam orang diuji di atas muka bumi ini. Sebelum saya nak sebut, Encik Muhammad Yusof, tolong jangan putus asa. Tolong jangan putus asa. Jangan ungkap dah perkataan macam tadi, Encik Yusof. Jangan. Dah banyak kita buat tapi kita ini hamba Allah. Ikut suka Allah nak buat apa kat kita. Tapi saya nak sebut Encik Yusof. Tahukah Encik Yusof? kenapa kadang-kadang kita baca tak jadi? Pertama sekali kepada Encik Yusof, berkaitan sama macam kita sebut kalimah syahadah hari ini. Apa dia? Bacaan-bacaan yang diberikan kepada kita Contohnya selawat syifa Contohnya surah al-fatihah Contohnya bacaan-bacaan Apa nama menghindarkan gangguan-gangguan makhluk halus Contohnya A'udzubi kalimatillahi ta'amati min syarima khala Ta'am tu ada enam harakat tu Mesti kena baca bagi betul Encik, Encik Muhammad Yusof Jadi tolong bagi ada orang memandu Encik Muhammad Yusof Baca dengan bacaan yang betul Mudah-mudahan bacaan yang betul itu Akan membantu menyembuhkan kita insyaallah sabar ya encik Yusuf kerana Allah berpesan wastainu bis sabri was salah innallaha ma'as sabirin sadaqallahu alazim bersabarlah orang Islam kena banyak akan bersabar dan mengambil meminta bantuan melalui cara bersabar dan salat mudah-mudahan Allah Allah kata dalam tu Allah bersama dengan orang yang bersabar. Mudah-mudahan dengan cara bersabar dapat menyembuhkan dan menghilangkan rasa sakit kita insya-Allah. Boleh Cik Yusuf. Kita terus kepada perbincangan kita berkaitan dengan syahadah. Sidang penonton yang saya kasih sekalian, kalimah syahadah, syahadah menjadi maksud saksi. Jadi bila kita kata seseorang mengucapkan dua kalimah syahadah, dia bersaksi bahawa tidak ada tuhan yang lain melainkan Allah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu persuruh Allah dalam erti kata tidak ada lagi dah rasul selain daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang penonton, bila saya sebut sallallahu alaihi wasallam, jangan lupa berselawat kepada Nabi, okey? Boleh nah? Thank you. Sidang penonton yang saya kasih sekalian, oh, saya dalam hal ni saya nak nak berkongsi dengan kita. Ingat, bila kita mengucapkan dua kalimah syahadah, dia memainkan peranan yang penting untuk perbincangan kita selepas-selepas ini. Kenapa? Kerana dengan mengucapkan dua kali syahadah kita menjadi saksi bahawa al-Quran adalah pegangan kita hadis nabi adalah pegangan kita bila mai saja al-Quran mai saja hadis insyaallah kita percaya kita yakin dan kita percaya dengan apa yang al-Quran kata contoh al-Quran kata apa contoh al-Quran kata siapa yang semayang orang yang berjaya dalam firman Allah apa dia a'udzubillahi minasyaitonirrajim قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون maka berjayalah orang mukmin itu yang mana yang di dalam solatnya dia khusyuk maka siapa yang semayang yang khusyuk dia berjaya kita yakin sidang penonton yang saya kasih sekalian inilah makna kalimah syahadah inilah makna kalimah syahadah Lepas ini kita akan banyak bercakap berkaitan dengan Al-Quran. Bila kita cakap bab wudu, bila kita cakap bab semayang, bila kita cakap bab puasa, bila kita cakap bab zakat, bila kita cakap bab haji, semua dalilnya Al-Quran dan Hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mulia. Maka kita kena yakin dan kita kena percaya. Dan dalam menyelesaikan masalah tidak ada sumber yang terbaik melainkan Al-Quran dan juga ha. Hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pandailah sidang penonton sekalian. Ha. Sidang penonton yang saya kasih sekalian Itulah berkaitan dengan kalimah syahadah Sebab itu pesanan yang pertama Di, di dalam rancangan kita ini Akhir ni lepas kita habis ni nanti Semua orang kena apa Pertama sekali ah, ah, ah. Belum lagi Pertama sekali apa dia Mesti baca syahadah dengan betul dahulu At-tahiyyatul mubarakatus salawatul tayyibatulillah Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh Assalamualaikum wa ala ibadillahi salihin Ashadu an Ash la an la ilaha illallah Wa ashadu anna muhammadan rasulullah Baca bagi betul Itu yang pertama Boleh? Ha, kita sangka kata kita doa dah mengucap dah lama dah dah jadi orang Islam dah tapi yang Islam seru tak sampai. Orang selalu kata seru tak sampai. Nak seru macam mana keyword tak betul, password tak betul, tak boleh masuk Kali ni masuk password betul-betul. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Zas boleh bawa keluar duit Islam. Boleh. Yang kedua, ingat bila kita mengucap dua kalimah syahadah, kita yakin kata Allah itu Tuhan kita dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah pesuruh Allah dan tidak ada lagi rasul selepas baginda sallallahu alaihi wasallam. Boleh makna kata semua orang bersedia untuk nak meneruskan perjalanan kita selepas ini dalam kita menghadapi apa kita kata kehidupan kita seharian. Boleh Lima minit baki yang terakhir ini. InsyaAllah saya nak sentuh lagi sikit berkaitan dengan syahadah ni apa dia. Selalu orang kata, Allah susah lah pergi jabatan-jabatan agama ni. Orang nak mengucap dua kalimah syahadah, nak masuk Islam pun payah. Kena ingat sidang penonton. Kesalahan manusia tu sepasai. Mungkin kita lambat buat kerja. Itu saya minta ampun, minta maaf. Itu manusia biasa. Yang penting sekali ialah kalimah syahadah ini, bila seseorang itu mengangkatnya, kita sudah dikira sebagai Islam. Buat proses itu selepas itu kita terima pemanggil satu lagi sebelum kita habis. Halo, Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi Ya, siapa di sana? Ya, saya Muhammad Fazli bin Hasan. Ya, Tuan Muhammad Fazli. Ya, ha. saya ucapkan salam dan sapaan kepada yang berbahagia ustaz. Eh? Ya, silakan tuan. Yang berkaitan dengan pengertian kalimah syahadah la ilaha illallah tu ya. Apa macam mana tuan? Kalimah uh, la ilaha illallah. Ya. Ha, jadi kalau dalam pengertian yang yang kita selalu sebutkan, ya. aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Betul tuan. Ha, jadi dalam kalimah tu kalau yang saya fahamlah Tuhan tu dekat Rob. Tuhan itu apa dia? Ah Maksud selalunya Rob ni Tuhan kan? Ya, ya, ya. Ha, jadi la ilaha illallah macam mana kita boleh dapat dia punya terjemahan tu tiada Tuhan yang semua. Baik saya faham. Terima kasih tuan. Ha, ha, ha. Terima baik. kasih tuan. Soalan yang bijak. Ya. Terima kasih. Baik, baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. saya memang duk tunggu soalan-soalan ni. Saya dah ready lah insya-Allah. Tapi kalau saya salah tolong lah. Biasalah manusia, ingat ingat lupa. Sidang penonton sekalian, Rabb itu membawa makna yang lebih banyak lagi dan besar. Sebab tu Allah start dengan apa? Alhamdulillahirabbil alamin. Nampak? Dalam kalimah syahadah Ilah itu, kalimah ilah menunjukkan kepada sembahan-sembahan. Menunjukkan kepada Tuhan-Tuhan yang yang orang duduk sembah ni. Tokong, hmm, saya tak sebut lagi tu. Tuhan-Tuhan tu, lain itulah. Ha, itu maksud ilah. Kalimah ilah di dalam bahasa Arab membawa maksud Tuhan. Yang Rob tadi tu, dia membawa makna lebih banyak lagi. Banyak lagi. Lebih besar. Lebih banyak lagi. Apa dia? Rob membawa maksud pendidik, pembimbing, pemimpin, pem pemantau, pemberitahu. Banyak makna Rob. Ha, Rob itu bukan makna Tuhan. Rob itu lebih besar daripada itu. Kalau Tuhan yang kecil-kecil-kecil ni yang tak ada makna ni, itulah ilah. Dan Allah datang dengan kalimah alif lam dengan menunjukkan kalimah Allah itu ma'rifah. Dikenal pasti. Siapa dia? Allah. Siapa dia? Tuhan kepada orang Islam. Selesai. Sebab tu kalimah Allah tak boleh buat main-main. Ha, ha, ha. Ah, tapi isu ni sudah dijawab dengan oleh ramai ulama. Boleh? Kalau oh, dah jawab ramai dah ulama kata Allah jangan kacau. This is our. This is ours. Jangan ganggu. Okay? We do don't kita tak ganggu pun orang lain. So don't don't disturb us. This is Allah. Allah is ours. It's Muslims. So dalam dalam lagu uh, Soldier of Allah tu uh, satu album Soldier of Allah dia kata apa? Lesson number one, don't ever mess with Muslim. Uh, because we do mess with others. Boleh. Sidang penonton yang saya kasih sekalian. Alright. Berkaitan dengan kalimah ilah itu, saya ulang sekali lagi. Ilah itu memuat maksud Tuhan-Tuhan biasa ni yang kecil-kecil ini. -kecil yang betul sungguh-sungguh itu maknanya ialah Allah, uh, yang mana yang kata Rob tadi itu. Sebab Tuhan tadi kata Rob tu bukan Tuhan ke? Sepatutnya la ilah la ilah la Rob ataupun kita kata asyhadu alla ilar. tak boleh. Rob tu bukan, bukan, bukan. Rob membawa maksud yang lebih besar lagi daripada Rob itu hanya digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Mulia. Boleh tak sidang penonton sekalian? Faham tak pembincangan kita ni? Faham tak? Saya harap faham lah. No? InsyaAllah berkaitan dengan kalimah syahadah. Jangan kita buat main dah. No? Kita syahadah betul-betul. Dan jangan rosakkannya dengan menggunakan lafaz-lafaz. Allah tak semayang pun tak puan. Eh? Mayang ni bukan penting pun. Rosak syahadah kita. Allah tak pergi haji pun boleh masuk syurga eh. Jangan. Jangan, jangan, jangan rosakkan syahadah kita. Allah puasa bulan lain pun boleh puasa bukan Ramadan saja. Kita menafikan benda-benda kita rosak syahadah kita jaga Jangan. Boleh sidang penonton sekalian? Kawal diri kita daripada terkeluar, daripada kita terkeluar, daripada menggunakan kalimah-kalimah yang boleh merosakkan syahadah kita. Ingat, baiki kalimah syahadah dan perelokkan kalimah syahadah. Jumpa lagi insya-Allah dalam masa akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.